Mak ni nak share dengan korang satu hal. Ni cerita betul eh? Kau ulu-ulu. Okay, ni kejadian ni berlaku, peristiwa ni berlaku semasa dekat rumah lama mak nenek sekeluarga. Nak tahu apa jadi tak? Okay, nak dijadikan cerita. Satu hari tu Allah uji. Ya, sebab kita ni manusia biasalah. Takkan lepas, takkan terlepas, takkan lari daripada ujian, dugaan, diuji, diduga. You know? Okay. So, sorry eh. Cara perbualan mak nenek, itu pasal nama dia mak nenek. Mak nenek kau tak popek, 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 tak cukup dia punya mak nenek. Bumbu rempah ratus mandi. Okay. Cut the story. So, masa dekat rumah lama ni mak nenek, satu hari tu Allah nak uji, blender mama mak nenek pula rusak. Okay, jadi bila rusak tu, cuba korang fikirkan apakah yang berlaku. Sementara nak menantikan, mama mak nenek pun penat. Dan nak keluar rumah, nak pergi ke kedai. On that day, you know. So, apa yang mak nenek bantu? Mak nenek lakukan. Korang nak tahu? Okay. Korang tahu itu apa nama dia, batu lesung? Lesung? Okay. So, hari itu, masih segar dalam ingatan mak nenek, mama mak nenek, nak buat nasi goreng. So, bawang, bawang putih, segala macam rempah ratus rencang untuk nasi goreng. Ha. Tangan kanan mak nenek jadi saksi. Mak nenek tolonglah. Mak nenek tolong tumbukkan. Jangan main-main. So mak nenek rasa sangat bersyukur. Moral of the story here is, mak nenek rasa sangat bersyukur. Kerana sekurang-kurangnya tangan kanan mak nenek yang comel ni, comel lutih ni, saiz dia macam ini ni. Tapi ada juga kegunaannya. Satu hal lagi kepada korang semua, this is the message, moral of the story, and the message here is, okay, ingat eh, ingat dan smart baby dalam fikiran. Ikali korang rasa very down, ini peringatan untuk mak nenek juga eh. Ikali kita rasa very down, kadang-kadang kita rasa terlalu macam, oh aku ni betul-betul lah macam rasa tak berguna dan sebagainya. Cuba kita fikirkan sejenak tentang keistimewaan-keistimewaan diri kita. Apakah kelebihan kita? Apa? Cari, fikirkan. Kita semua berguna, guys. Kita semua berguna. Kita semua punya keistimewaan yang tersendiri. Dapat tak? Ada faham? Bagus. So, itu dia. Jangan sesekali rasa, oh, diri aku tak berguna. Peringatan untuk mana ni sendiri. Peringatan untuk mana ni sendiri. Okay? So, that's all. Take care and stay safe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mak nenek always here. Tengok mak nenek muka tanpa makeup pun cun. Cun lah. Kalau mak nenek tambah makeup, lagi cun melecun lah. Nampak? Tahap keyakinan diri penting, guys. Tahap keyakinan diri kena tinggi. Tak kisah siapa-siapa tak suka kita ke. Yang negative thinking, you know, whatever it is. Yang tak suka kita. Tak bodoh. Yang penting diri kita, kita kena hargai, appreciate ourselves and love ourselves. Sebab ini semua anugerah, muka, panca, indera, semua anugerah. That's all, mak nenek kalau berbual, nanti kan sampai besok lah. Sampai nak kena bercawang-cawang kopi. Okay, so stop dulu. InsyaAllah lain kali kita sembang lagi. InsyaAllah, Allah izinkan kita jumpa lagi. Assalamualaikum.